Pengacara dan pelakon terkenal Nilofa meluahkan rasa syukur apabila rakan selebritinya, iaitu penyanyi Kila Ferry, kini sudah berhijab. Sebelum kita lanjutkan dengan kisah inspirasi ini, kepada anda yang belum lagi subscribe, apa kata anda subscribe dan tekan butang loceng untuk notifikasi video menarik seterusnya. Nilofa mendoakan agar anak kepada penyanyi Rohana Jalil itu terus istiqamah dan menjadi wanita solehah yang menjadi teladan kepada orang ramai. Bekas pengacara meletup itu mendedahkan melalui instastory miliknya ketika berada dalam kereta bersama Kila Ferry. Aku doakan semoga kau istiqamah, semoga Allah tak bolak balik hati kau, kuatkan iman, tingkatkan iman. Semoga kau dapat ilmu yang bermanfaat dan boleh lagi menjadi wanita solehah yang boleh contohi orang kan, yang bahagia, yang tenang dan disayangi ramai, insyaAllah. Love you. Kenapa dia pincang? Cantik kan, Yang? Muka Pristan pula. Cantik lah. Kila Ferry turut kongsikan semula instastory Nilofa bersama foto penampilan terbarunya. Rata-rata netizen memuji penampilan baru pelakon itu dan mendoakan agar ia berkekalan. Pada awal Februari lalu, Kila meluahkan hasrat untuk membuang imej seksi yang sinonim dengan beliau. Drama itu doakan semoga Kila diberi ketenangan dan terus istiqamah.